Assalamualaikum dan salam sejahtera. Perundingan Perikatan Nasional mengenai peruntukan kerusi sudah masuk peringkat akhir. Perundingan atas pembahagian kawasan yang akan bertanding sudah masuk peringkat akhir. Memandangkan keputusan tarikh PRN Johor akan dikeluarkan pada 9 Februari, Perikatan Nasional akan mengumumkan calon pada masa terdekat. Kerajaan harus memberi taraf warga negara kepada anak yatim yang ditinggalkan. Gerakan berharap kerajaan lebih peka dan mengambil serius berkaitan isu kewarganegaraan. Isu terbaru gerakan meminta untuk kerajaan memberi taraf warga negara kepada seorang anak yatim berumur 11 tahun menetap di Manjung, Perak yang ditinggalkan ibu kandungnya sejak lahir lagi. Ini kerana ibu bapa angkatnya turut terkesan dengan keadaan ekonomi Malaysia sekarang. Jadi kos pembelajaran untuk menyara anak ini amat tinggi kerana tidak pernah mendapat hak keistimewaan sebagai bumi putera. Kerajaan tidak harus naikkan harga tarif elektrik sektor perniagaan. Gerakan tidak menyokong bahawa kerajaan menaikkan tarif elektrik terhadap sektor perniagaan kerana ia akan menambah beban PKS yang baru sahaja ingin memulakan perniagaan kembali. Kerajaan dikehendaki menyelesaikan masalah kenaikan harga secara tidak terkawal terlebih dahulu, bukannya tarif elektrik sektor perniagaan. Pemuda Gerakan menyerahkan memorandum mengenai kebajikan atlet kepada KBS. Kes mengenai atlet yang sudah pencen menghadapi kesukaran untuk meneruskan hidup. 144 atlet yang telah dipecat oleh Kementerian Belia dan Sukan KBS. Kes Li Zijia mengundur diri daripada BAM telah menarik perhatian masyarakat kebelakangan ini. Oleh itu, Pemuda Gerakan menyerahkan memorandum mengenai kebajikan atlet kepada KBS supaya dapat mempertimbangkan demi masa depan sukan negara. Warisan buka ancaman gerakan di Pulau Pinang. Gerakan berharap untuk kembali memenangi kerusi di Pulau Pinang pada pilihan raya umum ke-15 dan tidak akan memberi sokongan kepada Warisan Sabah. Walaupun Warisan mempamerkan sebagai sebuah parti yang berbilang kaum, namun ia mungkin sukar untuk meraih sokongan dalam kalangan pengundi Melayu. Kerajaan Pulau Pinang harus menjaga keselamatan penduduk. Gerakan mengesa Kerajaan Pulau Pinang menjelaskan keadaan air yang bertakung di lebuh raya berkembar Bukit Kukus yang baru dibuka pada pertengahan bulan Januari yang lalu. Keselamatan projek itu telah menimbulkan kerisauan penduduk selepas hujan lebat menyebabkan dua buah kenderaan terperangkap di tempat kejadian. Rakyat harus diberikan peluang untuk menilai Kerajaan Pulau Pinang. Kerajaan Pulau Pinang telah menilai hasil kerja sendiri dengan 75% selama 3 tahun ini. Manakala kerajaan tersebut masih belum menyelesaikan masalah yang dihadapi oleh rakyat. Rakyat adalah calon yang penting sesuai untuk menilai Kerajaan Pulau Pinang pada kali ini, bukannya kerajaan sendiri. Masalah jerebu menjejaskan kesihatan rakyat Pulau Pinang. Kerajaan Pulau Pinang harus menyelesaikan masalah jerebu yang berlaku disebabkan kebakaran di tapak pelepasan sampah di Pulau Pinang. Perkara tersebut harus dipandang serius kerana jerebu akan menjejaskan kesihatan di kawasan tersebut. Itu sahaja daripada saya, Gerakan News, Muhammad Falik bin Abdul Razak. Terima kasih.